warahmatullahi wabarakatuh. So kita akan mulakan dengan slot pengajaran pembezaan ataupun dalam English differentiated instruction. Alright? Okay, super slow. Okay, apa yang cikgu perlu buat untuk aktiviti yang pertama ni, iaitu super slow, ialah cikgu perlu berjalan di keliling bilik ni. Okay, untuk jumpa kawan baru lah kita kata kan. Okay, dengan menggunakan worksheets yang cikgu ada, cikgu perlu jumpa seorang untuk jawab soalan yang ada di sini. Semua ada 9 soalan. Dan peraturan dia adalah seorang boleh jawab satu sahaja soalan tu. Okey? Selepas kawan tu dah jawab. Clear traffic light merah, kalau clear traffic light hijau. Ya. Ya, sebab super sleuth ni actually dia adalah untuk mengaktifkan pengetahuan sedia ada cikgu dan mengenali rakan yang mempunyai idea baru. So memang saya tak exposekan cikgu lagi dengan apa itu PB. So kita nak tengok apa pengetahuan sedia ada yang cikgu ada tu. Sat lagi baru kita discuss apa itu PB ataupun differentiated learning ataupun pengajaran pembezaan. Okay, clear? Traffic lights hijau, merah, kuning. Okay, green, green. Okay, good. Okay, so kita akan mulakan dengan saya akan tiup whistle. Okay, bila ada whistle yang pertama memang akan start lah. Bila bunyi whistle yang kedua, cikgu tukar kawan dah. Okay nah? Okay, ready? Make sure jangan sign saja nah.
Okay, nah, final blow. Okey, cikgu, boleh balik ke tempat? Okey. So, cikgu dah dapat rough idea kan what is apa itu PB? Okey. Itu berdasarkan pengetahuan sedia ada cikgu. Kita dah jumpa orang yang lain-lain, so ideas pun lain, idea baru. Mungkin pemikiran dia tak sama dengan kita punya pemikiran. So sekarang kita transfer the ideas di atas poster sheets ataupun mahjong paper. Combine the ideas yang ada lah. Okay, cikgu boleh start sekarang. Poster sheets dah ada atas meja. So saya bagi dalam 5 minit. Dah ada yang ni questions tu, soalan tu transfer atas poster sheets tu. Ya, transfer jawapan sahaja. Combine idea yang cikgu dapat sebab idea tak sama. Orang yang kita jumpa pun tak sama. So, cikgu combine cikgu punya idea as a whole group. Okay. Satu lagi, bila cikgu dah selesai, mohon untuk dilekatkan poster sheets tu di keliling bilik ni lah. Okay, pilih je kat mana cikgu nak. Lima minit.
2 minit lagi cikgu nah. 2 minit. Okey, boleh stop. Dan tolong lekatkan poster sheets tu. Cikgu tulis point sudahlah. Okey, lekatkan je. Anywhere. Ah, depan tu pun tak apa. Jangan tutup parking lot tu. Ada parking lot. Ini dinding ni pun tak apa cikgu Lee. Okey, lagi 4 grup. Okey, kita menanti lagi 2 lagi. Fifteen seconds. Okay, one more.
Satu grup lagi. The last one. Okay, boleh lekat dah kan? Alright. Okay. Task seterusnya. Kita akan buat gallery walk. Cikgu boleh jalan untuk lihat idea kumpulan-kumpulan daripada sekolah-sekolah lain tu. Okay, 6 sekolah, maksudnya 6 ideas lah. So, kita tengok apa ideas yang sama, apa ideas yang berbeza. So, cikgu boleh start move around sekarang for gallery walk.
Dah selesai kan gallery walk? Okay, we move on. Okay, apakah pengajaran perbezaan ataupun PB? Okay. According to New York University 2008, differentiated instruction is an approach to teaching and learning for students with different abilities in the same classroom. Okay. Dia adalah pendekatan PDP untuk murid yang mempunyai kebolehan yang berbeza di dalam satu kelas. Alright. Okay, next. According to Vesa J, Differentiation and the Curriculum, University of Birmingham, 1993, differentiation is the process whereby teachers meet the need for progress through the curriculum by selecting appropriate teaching methods to teach individual students learning strategies within a group situation. Okay. Okay, ini pula daripada Tom Linson. A differentiated classroom provides different avenues to acquiring content, to processing or making sense of ideas and to develop products so that each student can learn effectively. So maksudnya PB ni adalah dia mengambil kira perbezaan setiap murid tu. So mereka duduk dalam satu classroom tapi mempunyai keperluan yang berbeza. So PB ni adalah untuk memenuhi keperluan depa itulah murid-murid tu. So pengajaran yang memberi peluang pada semua murid untuk berjaya tidak kira tahap permulaan mereka. Okey. Dan pengajaran yang menggunakan aktiviti dan sumber yang berbeza supaya setiap murid dapat belajar dengan baik. Aktiviti berbeza, sumber berbeza. Lesson plan? RPH? Satu saja. Satu lesson plan saja. So dah answer dah lah. Cikgu punya super sleuth yang satu soalan tu kan. So takkanlah ada 15 students dalam tu cikgu nak buat 15 lesson plan sebab nak cater keperluan mereka tu. Alright? Jenuh nak buat kalau ada 15, nak buat 15. Ha, sebab selalunya kalau sekolah besar tak apa lah sebab dia dah streamingkan dia punya students. Kalau sekolah yang kecil-kecil ni selalunya satu kelas semua ada dalam tu. So takkan kita nak buat untuk setiap murid kan? Okay.